Seterusnya, pemangku Ketua UMNO bahagian Rompin, Datuk Hassan Arifin diumumkan sebagai calon Barisan Nasional bagi pilihan raya kecil Rompin P91. Pengumuman dibuat timbalan pengerusi Barisan Nasional, Tan Sri Muhyiddin Yassin. Tan Sri Muhyiddin yang juga pengarah utama pilihan raya kecil Parlimen Rompin bagi Barisan Nasional berkata, pemilihan Datuk Hassan adalah tepat bagi meneruskan kesinambungan legasi pimpinan Allahyarham Tan Sri Dr. Jamaluddin Jarjis. Pemilihan tersebut dibuat berdasarkan pengalaman luas Datuk Hassan dalam bidang politik yang sebelum ini menjawat jawatan Exco Kerajaan Negeri Pahang dan Timbalan Menteri Besar Pahang pada tahun 1995 sehingga tahun 1999. Di samping itu, pengalaman sebagai wakil rakyat yang lalu membantu sama itu di pangkat Dewan Undangan Negeri dan kali ini kita fikir sesuai untuk beliau meneruskan tradisi yang telah pun dimulakan oleh Allahyarham Tan Sri JJ dan penerimaan pada penduduk tempatan bagaimana yang kita dapat saksikan tadi ialah cukup baik dan saya percaya inilah pilihan yang tepat. Datuk Hassan Arifin berusia 62 tahun, anak kelahiran Rompin, menyertai UMNO pada tahun 1976 sehingga kini mempunyai 4 anak hasil perkahwinan bersama Datin Rozidah Karim. Tan Sri Muhyiddin turut mengingatkan pengundi agar terus memberi sokongan kepada calon yang dipilih meskipun Parlimen Rompin merupakan kubu kuat Barisan Nasional. Pandang ini ialah kubu kuat Barisan Nasional. Saya yakin kita masih mampu mempertahankannya walaupun kita tidak mau bersikap sombong kerana ini adalah pilihan raya, penentunya ialah pengundi. Jadi kita kena mengatur langkah yang bijaksana. Jangan take for granted kerana kebimbangan saya satu, iaitu kalau by election ni orang anggap FBN akan menang, maka mungkin tak ramai nak turun mengundi, termasuk ahli-ahli parti yang dah buat jangkaan begitu. Jadi kalau peratusan pengundi itu tidak begitu tinggi, ini boleh menjejaskan jumlah majoriti yang kita nak raih. Sementara itu katanya isu berkaitan cukai barang dan perkhidmatan GST dan Felda Global Ventures FGV akan diberi penerangan khusus kepada pengundi supaya ia tidak dimanipulasi pihak pembangkang. Selepas diumumkan sebagai calon Barisan Nasional BN, Datuk Hassan berazam untuk meneruskan kecemerlangan perkhidmatan Allahyarham Tan Sri Dr. Jamaluddin Jarjis selaku bekas wakil rakyat di kawasan berkenaan. Kita akan meneruskan perjuangan yang telah diasaskan oleh Allahyarham Tan Sri Jamaluddin Jarjis selaku mantan ahli Parlimen Rompin. Usaha-usaha yang telah dilakukan beliau di kawasan Rompin ini terlalu banyak dan kehilangan beliau dengan mengejut menimbulkan kehibaan kepada semua masyarakat pengundi dalam seluruh daerah Rompin. Hassan yang berasal dari Kampung Ayau, Leban Condong pernah menjadi Timbalan Menteri Besar dari tahun 1995 sehingga 1999. Beliau pernah menjadi ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Bukit Ibam selama 4 penggal bermula 1990. PRK Rompin ditetapkan pada 5 Mei manakala hari penamaan calon berlangsung Rabu depan.